semata-mata, tapi merupakan satu projek untuk satu langkah baru dalam menghadapi order baru akan dunia. Selamat pagi bang. Morning. Buat apa tu bang? Mau saya cuci bot kah bang? Oh, cuci bot. Berapa lama sudah kerja? Saya sudah kerja Malaysia 10 tahun. Oh, 10 tahun. Ah, berapa satu kali bersihkan bot? Satu bot saya charge 30. Cukuplah saya makan 2 hari. 30 ah? Why so mahal? GST mah. Tolak sikit. Ada orang angkat je, tak payah buka. Damn it. Jadi cabri dah terbalik. Dia lompat lah, aku gila ke diri. Okay. Selalu ni bang. Cepat pula. Saya tak record. Ah, kamera awak bagi ikan pertama. Saya tolong lain. Nampak tak ada pivot, drag tu kan. Sebab dia tekan ke bawah. Hai, ni berbuih-buih lah macam ni. Allah pun tu. Oman. Toman. Tak tahu. Patut buku-buku. Lama ada video. Nice. Pergi apa tu? Tak tahu dia tahan. Sekejap, aku tengah record. Boleh tahan. Kita record prima aku. Bibi. Oh. Oh. Bibi tak kau kena pegang perut dia. Alright, Prima Peacock Bass. Berkeep out of it. Slider shad. Yes! Nice fish. Nice. Hey, bawah ni boleh sangkut. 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 Sangkut.
tali ni. Tali tahu eh? Ha. Oops. Dah free. Dah free. Ceng. Mai laju ah CTB. Ada. Ada video. Video ada. Nope. Ha? Bagi sekali bagi mata. Lah. Ada lagi. Aku tengah rekod. Ikan. Longgar drag sikit. Aku tu longgar lah. Video ada. Ya. Longgar sangat yang kita dengar. Ah, layan slow. Jek pause ah. Okay. Okay. Slow. Oh, kau dapat tali aku. Tahu tak? Turun jap. Tahu, bawa. Ah. Sorry. Bawa ke tepi ni. Wah, salah ukat tu. Bawa ke tepi ni tak? Dapat lagi. Okay. Yes, my brother. First pick up guys. Okay. Dah. Jaga phone aku. Dia bawa ikan laut. Video ke? Tak. Pishan. Pishan. Kecil. Few ni. They good size? Nope. My baby eh? Main laju ke? Confirm orang makan. Main situ. Zap. Pause. Sikit kena. Jerk ke? Laju dah jauh kan? Baru pause. Dah. Strike lah. Good size lah. Tengah recording. Eh, okey. Alah, lucu. Ada. Aku tengah video. Ayo. Yang tak risau lah. Wah, pegang. Turun. Okay, little PB, catch and release. Pegang hook tu, shaky. Oh, there we go. Look back. I'm not filming. Yep. Okay, recording. Go. Tak
Yeah! Woo! Thanks, staff. They don't record. Yes! Boleh, boleh. Kita tolong aku ambil gambar. Oh. I've never had a day this good on Prima, tau. Alright dah. Dah dah kena sikit. Ha. Strike. Awesome. Nice. Nice, nice, nice. Ah, okay ni. Come on. Jom ambil gambar. Okay ni. Pegang pegang. Pegang betul-betul. Pegang betul-betul. Pegang hook ke apa lah. Dia bagi dia ni. Lagi. Video. Alright, Peacock Bass on the worm. Okay, catch and release. Chew your shit. Goodbye. Bye bye. Kau nak main besar, kau baling keluar. Kau drag sekali. Tapi, cakap kau, sini sangkut dia memang macam-macam benda pelik lah. Ready naik bra, tepi sana. Kayu semua, tapi tu yang best. Peacock ke sini. Itu siapa lah yang pakai apa, worm ke apa, yang putus pakai tadi 30 pound tu. Kena peacock sini. This is the place. Whoa. Dekat lah. You clipped my hat. Oh shit. Dia macam... Ha, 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 ha.